Terima kasih. Yang lain duduk Tuan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kami dengar penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri secara panjang lebar dan perkara-perkara yang telah pun dibangkitkan oleh Yang Berhormat Menteri sebenarnya telah dibangkitkan di sebelah sini. Yang Berhormat Menteri hanya memberitahu apakah masalah yang sedia ada. Yang Berhormat Menteri macam tak ada penyelesaian untuk masalah elektrik yang ada di Sabah dan sikit di Sarawak juga sekarang. So, masalah ini bukan masalah yang baru terbangkit. Masalah ini dah berlaku selama 10 tahun, 15 tahun kebelakangan ini. Apakah sebabnya tidak ada peruntukan ataupun tidak ada fokus yang terperinci untuk menyelesaikan masalah yang rumit di Sabah sekarang. Dan akibat tidak ada elektrik yang konsisten di negeri Sabah, mereka pun tak dapat menarik pelaburan yang mencukupi untuk membangun negeri di Sabah. Terima kasih. Ya. Menteri. Ya, Menteri. Tadi Menteri menimbulkan. Saya jawab dulu. Ya, Yang Berhormat Menteri nak jawab dulu. Sebenarnya saya katakan tadi banyak sudah juga mitigasi yang telah kita laksanakan. Saya untuk makluman di Kabotah keseluruhan 54 meg mulai kemarin dua sudah pun mulai berfungsi bagi kawasan Tawau di situ. Dan banyak juga yang upgrading yang telah kita juga jalankan dalam tempo 2 tahun ini. So bukan kita kasih biar saja begitu. Hanya penyelesaian jangka panjang ini memerlukan perancangan dan juga pembinaan penjanaan yang lebih besar. Dan antaranya pada saat ini kita mau selesaikan cepat-cepat mengenai dengan IPP yang baru itu yang menggunakan LNG. Kalau itu dapat dijalankan maka 300 meg 4 tahun dari sekarang. Satu lagi yang telah pun dicadangkan oleh pihak kerajaan negeri adalah satu mini dam di Ulu Padas, yang akan memberi kita 180 megawatt. Jadi dengan inilah semua ini beyond 2017 ini harus kita boleh menyelesaikan. Peranan kita ialah kita mau supaya dalam 5 tahun ini kita boleh membina penjanaan yang mencukupi untuk 10 tahun yang akan datang. Jadi itu perancangan kita memerlukan perbelanjaan yang banyak di kerajaan pusat sedia untuk mendengar dan bekerja sama dengan kerajaan negeri dan semua pihak untuk menyelesaikan ini. Pada masa yang sama, saya maklumkan di Dewan Yang Mulia ini setiap tahun kita kerajaan persekutuan melalui Kementerian Keuangan menggunakan hampir 560 juta untuk subsidi diesel, ya. So kita bercadang untuk retire some of the inefficient machines ini dan menggalakkan renewable energy dari segi biomass, dari segi solar dan seterusnya. So bukanlah bilang kita tengok saja dan tidak ada buat banyak sebenarnya mitigasi yang telah kita melakukan, dan itulah SAIDI, yaitu jumlah minit interupsi, ya, bagi setiap pengguna 1 tahun. Dalam 2 tahun ini dapat telah kita kurangkan daripada 700 dan sasaran pada tahun ini 450. Dan saya telah katakan publicly bahawa kita berharap dalam tempoh 2 tahun we can have that further, dengan penjanaan, tambahan penjanaan dan improving transmission, dan pada masa yang sama improving pembahagian termasuk mengurangkan ini kecurian ini. Ya, Tuan Speaker. Ada 6 orang yang bangun, Yang Berhormat Menteri. Kelana Jaya, Tuan Speaker. Tuan Babi. Satu soalan lagi saya tu. Satu soalan lagi. Menteri. Ya. Menteri tadi. Santakan satu menteri lagi. Ya, tuan ada jawapan. Terima kasih. Ni Kelana Jaya. Kelana Jaya, yang lain duduk. Tadi Menteri cakap, Ya, Kelana Jaya. Sabah tu ada 10% reserve margin, betul tak? Ya. Ni yang lain duduklah dulu. Saya minta penjelasan daripada Menteri. Apakah energi... Sekejap. Ini Kelana Jaya. Saya minta yang lain duduklah dulu. Ya, Butatan. Kawan baik saya. Sila. Terima kasih Yang Di-Pertua. Menteri, ya. Menteri tadi timbulkan bahawa Sabah tu ada 10% reserve margin. Saya minta penjelasan daripada Menteri, apakah energy reserve margin dengan izin, apakah energy reserve margin nasional sekarang, dan apakah langkah-langkah untuk menurunkan reserve margin negara. Mengikut sistem power purchasing agreement dengan IPP,
kerajaan perlu bayar sama ada IPP jana kuasa atau tidak. Oleh itu, kalau TNB dan kerajaan betul-betul nak jaga fiskal kewangan dan kurangkan subsidi, reserve margin ini patut diturunkan kepada tahap 25% dan bukannya pada satu tahap 40% pada tahun 2010. Jadi apakah langkah-langkah menteri akan buat untuk memastikan reserve margin itu berpatutan? Terima kasih. Ya. Saya sudah selesai hal tenaga bagi Semenanjung tadi. Yang berhormat baca dari kertas saja. Harus tanya pada masa sesuai. Reserve margin Semenanjung, yes, it's about 30 plus until 40%. Okay. Dan memang ini pandangan sebahagian adalah mengatakan begitu tinggi, tapi bagi kita ini adalah karena banyak juga keperluan-keperluan yang tiba-tiba dan seterusnya, dan kita memastikan supaya margin itu healthy sentiasa. Jadi Semenanjung side it is calculated at a level that we believe sustainability, security, dan juga least cost to consumer. So, dan mengurangkan SAIDI pada saat ini is below 70 minit ya bagi setiap pengguna 1 tahun. That's a figure yang cukup bagus. Okey, saya mau fokus kepada Sabah. Ya, silam Tuaran. Sila yang mau silam. Ya. Ya. Okey, Tuaran. Okey. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kita fokus pada masalah Sabah lah. Ini masalah Sabah di bawah cerita benda lain. Jadi Yang Berhormat Menteri, soal penjanaan elektrik yang disebut tadi, ini soal base load. Kita tidak boleh, memang kita tidak boleh dependent on diesel fired generators. Kita kena perlu ada gunakan fuel yang mempan seperti gas dan arang batu dan sebagainya. Dan Yang Berhormat Menteri juga telah menyatakan bahwa suatu ketika dahulu sudah pun ada keputusan untuk membina jana kuasa di Lahdatun menggunakan arang batu. Lepas itu ada bantahan-bantahan daripada kumpulan-kumpulan environmentalist dipindah ke Sendakan, balik lagi ke Lahdatun dan sebagainya. Apa yang saya mau tanya di sini, setelah dibuat keputusan untuk menggunakan gas, yang gas ini pun ada masalah dari segi cost dan sebagainya. It's not sustainable, it's not economical, it's not financially viable dan sebagainya. Sebenarnya apakah dasar di sini? Sebab jika sekiranya kita tidak fokus kepada soal dasar, agensi-agensi yang terlibat seperti pembekal-pembekal bahan mentah seperti Petronas dan sebagainya, kita tidak dapat selesai masalah ini, Yang Berhormat. Jadi persoalan di sini ialah bagaimanakah kita selesaikan masalah ini dari segi menentukan supaya penjanaan elektrik itu dapat dilaksanakan dengan menggunakan sama ada gas atau arang batu. Dalam hal ini arang batu yang sudah ditolak oleh kerajaan negeri, apakah pihak kementerian mahu membincang balik, melihat balik penggunaan arang batu ini untuk menjana elektrik? Ya, Tuaran. Ya, Menteri, saya sambung pada Tuaran. Ya, Putatan. Ini saya hanya sambung. Ya. Ya. Terima kasih Datuk Yang Mutua. Ini betul-betul sambung Sambung. Ya. Sila. Memang kawan baik. Ya. Hanya Ipoh Barat tak kawan baik. Ya. Menteri, pada beberapa panggal yang lalu, kita sudah cakap ini berulang-ulang dengan bahkan mantan menteri dulu yang jaga kementerian yang sama. Ada juga pernah beliau apabila melawat di Sabah yang menyatakan beliau sanggup undur, saya tidak bilang resign, undur daripada tugas menteri jika ia tidak dapat menyelesaikan masalah listrik di Sabah. Jadi sekarang tahniahlah kepada menteri. Catatan menteri yang baik nih, menteri yang boleh lepaskan masalah-masalah ini. Jadi apabila saya melihat, mendengar, menggambarkan jawapan menteri tadi seolah-olah semua bermasalah. Walaupun SAIDI di Sabah ini ada kurang sikit lah. Tapi pengalaman rakyat ini masih mengeluh. Rintihan tu masih kuat, isu yang sama. Jadi saya minta lah, apa yang dasar, ini sambung, dasar
kerajaan yang betul-betul boleh meyakinkan rakyat di negeri Sabah. Itu yang kita mau tahu. Dasar betul-betul, yang bukan main, bukan cobaan punya, yang betul-betul. Ya. Ya, terima kasih. Ya. Ya. Kasih saya peluang lagi satu soalan yang Ada tambahan dua ini. yang bangun, silam dan sandakan. Nah, saya jawab Isu yang dulu. sama. Saya jawab dulu yang dua tadi. Ini yang Ya, penting. Muhammad Menteri jawab dulu. Saya nak jawab dulu yang dua tadi. Ya. Sebenarnya bagi yang berhormat Tuan yang berhormat Putatan, saya cukup sedar tekanan-tekanan yang telah pun disentuh tadi. Dan seperti mana saya katakan, dalam langkah-langkah yang telah diambil setakat ini dari segi memang mitigasi langkah jangka pendek dan jangka sederhana dan jangka panjang. Jangka sederhana saya kena jangka pendek dan sederhana saya katakan tadi termasuk memulih balik sebahagian itu penjana-penjana yang dimiliki oleh SCSB dan mengurangkan memperbaiki transmission supaya kita dapat salurkan daripada kawasan-kawasan khususnya pantai barat misalnya ke pantai timur dan seterusnya. Jadi bagi jangka panjang, actually saya berharap betul bahawa dalam tempoh 12 bulan ini, karena 300 meg akan mulai available pada awal tahun depan. Hanya transmission yang sedang kita usaha pada saat ini. Dan seterusnya saya katakan tadi jangka panjang dengan cadangan ampangan dan seterusnya di padas ulu padas itu dia lebih membawa kita ke sampai 2017 2018, okey. Dan sememangnya banyak lagi dan satu langkah yang saya katakan tadi ialah untuk meretirekan kasih pensin ini penjana-penjana diesel fired dimiliki oleh CSB dan sebahagian juga daripada IPP yang sudah tua, dan ini dalam perancangan kita. Jadi keseluruhannya semuanya ini hanya pada saat ini the margin saya katakan tadi, tapi dengan 54 meg yang keluar daripada Tawau harus itu membantu kita mengurangkan shading. Kalau ada schedule maintenance memang negatif, karena begitu tidak mencukupi, ya, tidak mencukupi. Jadi itulah kita akan katakan bahawa bila lagi ini kalilah ya kita cakap-cakap ini kali tapi sudah kali-kali tidak juga, okey. Tapi ini kalilah bagi sebagian mini power kita cuba urus. Kita mau by within the next 3-4 years we can rancang forward bahawa dalam 10 tahun akan datang power kita mencukupi, okey. Perlu kerjasama daripada semua pihak. Antara gas dan arang tadi dikatakan daripada tuaran sememangnya inilah saya katakan tadi penyelesaian yang telah dicapaikan itu supaya diganti itu arang batu fired punya loji dengan LNG. Until hari ini pihak pemaju belum lagi menandatangani perjanjian PPA. Kerana kita perlu nampaknya simak balik dari segi costing dan seterusnya. Dan namun saya mau kita pihak kementerian akan mencari penyelesaian dalam tempo saya kata paling lama ini 60 hari mesti mau cari penyelesaian mengenai perkara ini. Dari segi arang, actually bagi saya, I'm a scientist. The arang today punya fired punya is one of the most efficient. And it's environmental friendly. You can forget about smoke. You can visit some of the world best logi, and you'll be surprised. Hanya if I'm concerned, maybe it's digging up the arang from the land. Other than that, if you look at it, go through the process and the emission and so forth, it's almost zero. You can see in any other country. Okay, tetapi kerana the public opinion was such, we oblige. And we decided that it shall be replaced by LNG. So begitulah.